جمل جمع جملة. يا الدخيل الدخيل masukkan ala kulli kullu jumlatu ala pahala apa kulli jumlatin ahada wadbit al-kamil ke dia suruh buat ni lah dia buat apa. Ayat di bawah tu terdiri daripada mutada khabar tadi. Dia kata terangkan mana apa dia? Mutada mana? Mana khabar? Dan jenis apa mutada jenis kha? Jenis khabar. Lepas tu masukkan huruf nasihah. Huruf nasihah apa dia? Sama ada inna, sama ada anna, apa sama ada kana ataupun zanna. Boleh. Betul dia suruh sebut dengan baris yang betul. Okey, baca yang pertama. Al-lajajatu. Lujajah lain, maksud lujajah lain. Lujajah maksudnya ombak. Jangan kita kata ombak merosakkan pendapat. Kita kata ombak sini. Ha, kita kata lajajah maksudnya dia cakap duduk bantah cakap laju kita sebut malam. Relax dulu, tak ada habis pikap pun kan. Boleh? Tasulu maksudnya tangkusu menghalang ataupun mengurangkan pendapat. Okey. Mana mutada mana khabar? Mutada. Mutada. Dia. Okay, lagi mana khabar dia? Tasulu. Ya, itu khabar baru. Khabar mufrad ke khabar jumlah? Khabar jumlah. Dia. Rehliyah. Rehliyah. Okey. Okey, Syarul. Cuba bubuh apa inna. Macam mana dia sebut? Inna. Ar-ra'ya. Okey, kalau bubuh kana? Suruh ar-ra'ya. Betul lah. Okey. Habis. Kemudian yang kedua baca apa? Asru al-fakru fakru kefakiran adalah kematian yang paling besar tu dia. Ha. Apa dia punya mana mutada mana khabar dia? Al-fakru mutada wi khabar apa? Mufrad atau khabar jumlah? Ya, banyak khabar mufrad. Khabar apa? Mufrad. Mana khabar dia? Al-mautu. Eh, ustaz huwa tu? Dan huwa tu punya domir fas. Domir apa? Domir fas. Domir fas tu tak ada kita apa? Dia adalah haraf. Dia adalah apa? Haraf. Macam yang sebutlah. Kita mengaji bertajumiah. Apa kalam yang pertama? Al-kalamu huwa al-lafzu. Al-kalam yang rambut tak? Mana khabar dia? Al-lafzu. Huwa tu punya domir fas. Ngomong apa? Fas. Jom fas. Fas pemula. Ha? Pemula. Ha? Domir pemula. Bukan. Domir fas tu ni. Fungsi dia nak pisahkan antara khabar dengan muqtada. Sebab apa? Macam ni, kita selalu jumpa khabar dalam bentuk laki lah tu. Dia kata apa? Zaidul qa'imun. Qa'imun ma'rifahkan nakirah. Nakirah. Boleh? Jadi, apabila kita letakkan jadi maksudnya kita jadikan khabar dalam bentuk makrifah contohnya Zaidun al-qa'imu boleh tertukar tak bahawa dia boleh jadi na'at boleh tertukar jadi macam mana nak membezakan secara pasti langsung ha dengan kita letak domain fasl confirm lah lepas tu yang memisahkan antara yang memisahkan iaitu domain fasl kita tahu lah lepas dia tu confirm khabar bukannya na'at. Memang itu maksud faslu. Okay? Tapi nanti kita akan mengaji lagi lah dalam Alfiah tu dia akan sebut
secara detail lagi. Ya? Yeah. Ya pak? Ya pak? Oke. Al-Mautu khabar akbaru jadi sifat. Oke, okay, coba bubu. Inna. Inna. Huwa al-Mautu. Huwa al-Mautu al-akbar ru. Bli? Azorantu? Azorantu al-Fakir. Huwa al-Mautu. Huwa al-Mautu al-akbar. Ya? Oke, habis. Kaya bagi sabla? Manis tapai kita. Birabihi. Halaka. Halaka. Ha, manis tabadda birabihi. Halaka. Kemana muktada, mana khabar? Mana? Mana? Khabar ya? Halak. Ha? Halaka. Apa maksudnya? Mereka yang apa istabadda ni macam diktator lah. Dia panggil istibdad ni diktator lah. Dia pendapat dia lah. Wala tadi tak ada pergi pendapat. Itu maksud istabadda. Barang siapa yang dia panggil diktator dengan pendapat dia saja, halak. Apa maksud halak? Akan hancur, musnah, celaka, semua orang pergilah. Jadi diktator ni akan hancur. Demokrasi ke pergi? Cewa. Baik. Jadi kita ada man isim mausul. Man apa? Isim, isim mausul. Wahum kata istabadda, kita erok macam bisa. Fi'il apa? Madi. Ha? Lagi? Madi ala madi. Okay. Lagi sebut apa? La mahala bin erok. Itu fa'iluhu domir mustati takdiruhu wa ya'udu balik merujuk kepada man bi ra'ihi jar majrur ra'ihi mudaf hi mudafun. Jadi kita sebut istabadda bi ra'ihi jumlah silah. Jumlah apa? Silah mausul. Jumlah apa? Silah li mausul. Boleh? Dan dari rumah mausul. Ah, mausul, si mausul. Adalah ya? Lakukan tu lagi boleh? Nada. Terlalu bau, nah, boleh sah. Mana di sini mausul alazi ya? Mana di mausul apa? Jangan baca ni. Man istabadda. Lagi boleh? Biro Ihi ha. Halaka. Kira Ewa man isema mausul. Wawamu tada. Boleh ya? Istabadda. Macam mana saya kira-kira fa'il apa? Madi. Boleh? Fa'il domir. Domir mus tatir. Ya boleh? Biro'ihi saya bisa jar majrur. Ro'i mudaf mudaf ha hi ha mudafun ilaih baik, lalu kita sebut apa? Jumlatu min istabadda biro'ihi silah limau apa silah mausul? Penyempurna alladhi. Kalau kita berhenti yang berhenti ke situ boleh? Mana boleh? Tak faham apa? Jadi yang apa? Boleh faham? Coba sumpah silah. Boleh? Nanti kita akan belajar lagi. Bila dipanggil mausul ni, dia sama fi quwati mushtaq. Fi quwati apa? Mushtaq. Masa kita gabungkan silah dengan mausul, kita seakan-akan takwil isim mushtaq satu. Isim apa? Mushtaq. Apa dia isim mushtaq? Man istabadda yang kita boleh keluar dari sini. Istabadda ni tukar jadi apa? Mustabiddun. Al mustabiddu bi ra'yihi. Nampak? Yang ni dia panggil asal dia. Dia panggil apa? Asal dia. Boleh faham? Jadi kita sebut silah mausul fi ta'wil dia mushtaq.
Okey. Birahi halak. Halaka hani apa dia? Khabar. Hello. Apa? Fen apa? Fen ma? Betul? Madi betul? Kemudian ada tiga. Fa'ilu? Fa'il domir? Mustatir. Ha, betul kita boleh sebut apa? Ha, wa jumlatu min fi'l wa fa'il fi mahali awliya raf'i khabar mu boleh. Okay, sekarang kita tukar. Tukar apa? Kana. Tukar apa? Kana. Macam mana ya, ya? Kana dia bagi apa? Ini isi musul. Lepas tu fi mahali apa? Ha, isi musul fi mahali apa? Raf'i. Raf'i apa? Isi kana. Itu dia tukar pada mahal saja. Istabada yang terapa macam misal. Ha, halaka dia akan tukar lah. Jumlah mifin fa'il fi mahali apa dia? Nasbi. Fi mahali apa? Nasbi khabar bagi? Kana. Khabar bagi ke? Kana. Boleh faham? Itu dia punya perubahan dia sahaja. Ha, nama tak terang? Abang Abang Zaki? Pernah-pernah. Syarok ke syarok? Ya? Ha, dia bagi. Bila kita gabungkan isi mausul dengan jumlah silah, dia sama seperti mushtaq. Macam ni kita jadikan sebagai isi fa'il. Isi fa'il sama macam isi fa'il. Ha. Ha, tu asal dia. Al mustabid bi ra'yihi halaka. Ya? Mandu kita buat. Mandu buat sebab dia gabung. Hasil gabung antara isim mausul dan juga silah dia. Dia fi quwwati mushtaq. Dia panggil apa? Fi quwwati mushtaq. Dia bezanya isim jamak tak? Eh, dah lah. Boleh. Okay, dapat dia tu? Dapat? Okay. Habis? Siapa pula tadi? Habis sana kan? Haa. Abang leh pula. Baboleh pula. Haa, baca apa boleh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baca Quran. Waman. Waman syawara. Al-Rijal ni. Ada tengah batu ada ikut apa? Munakasyah Doktorah lah. Apa munakasyah PhD lah kat Mesir tu. Ada Syekh. Tapi kawan kan lah. Nak kata kawan yang dia guru kan anak muda kan. Syekh Hani. Itu tu. Apa. Mereka dia baca. A'udz billahi minasyaitan rajim kan. Lepas tu Syekh tak boleh. Hanya kami syaitan ke? Dah tu kan. Dah apa lah. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri. Rabbi syrahli. Kau tu dah hanta tu Rabbi syrahli tu kau macam Firaun ni kami Firaun. Ah nanti gila. Dah apa sih pada yang munakis tak ada isu dah kan tapi dia pemain isu tu. Kan. Aduh seronok tu. Boleh? Okey dah buat. Okey. Insya-Allah ar-rijalu. Ha? Siapa boleh? Man syawara. Okey, man syawara eh. Rijala, barang siapa yang meminta pendapat. Man syawara ar-rijala syariku. Syarakaha. Syarakaha fi uquliha. Fi uquliha. Ha. Man syawara. Mana mubtada, mana khabar? Ha? Jumlah man syawara. Man syawara ar-rijala ha mubtada boleh mubtada okey khabar dia syarakaha ya wa kha khabar dia boleh man syawara ha syawara ar-rijala syarakaha fi uqulha boleh jadi antum bila dah boleh tahu cari mubtada khabar ke mahal Rijalah maf'ul bih. Iya, maf'ul bih. Okey, boleh? Syarakaha fi
Ukuliha. Apa maksud dia? Bahas siapa yang bermesyuarat dengan orang-orang Rijal ni. Rijal ni mesti orang hebat lah. Orang apa yang hebat bila kita sebut Rijal. Rijal tokoh lah. Tokoh. Rijal daulah. Tokoh-tokoh apa? Negara. Rian syarokaha fi ukuliha. Maksudnya kita akan dapat apa? Bersatu dengan akal mereka. Boleh? Jadi kena duduk dengan apa? Tokoh-tokoh. Jangan duduk sama-sama dengan orang bangang-bangang. Orang bangang-bangang dapat akal sama dengan dia lah. Boleh faham? Boleh? Kalau baca syarokahu pun boleh kan? Syarokahu pun boleh. Tapi syarokahum. Kita sebut syarokahum. Jadi siapa jadi syarokaha pula ni? Siapa? Jamak taksir. Jamak taksir. Jamak taksir boleh untuk kita jadikan sebagai? Ha? Mu'an? Mu'anas. Jamak taksir. Itu pendapat zaman syariah yang masyur. Wa kullu jam'in mu'an. Wa kullu jam'in mu'annasun. Zaman syariah kata semua jamak boleh untuk kita jadikan sebagai mu'an mu'annas. Macam Allah Ta'ala sebut kan, wa qalatil a'rabu amanna wa qalat. Qalat tu itu sebab tu ni umpan al-a'rab Arab-Arab Badui. Laki umpan tu ada lelaki dah. Tapi jelas tu lelaki lah kan. Tapi Allah Ta'ala gunakan sebagai perempuan. Ulama ucap sebab apa guna perempuan? Sebab mereka ni terlampau teruk. Seperti orang perempuan. Akal pendek. Akal pendek. Tapi kalau apa dalam surah Yusuf Allah sebut waqala niswatu dia. Waqala niswatu dia. Fil Madinah ni. Tu guna lelaki lah. Qala niswatu. Bukan kata qalat. Tu guna lelaki-lelaki. Tu lah bicara lah. Tapi kita sebut dia segi nahu dia. Boleh untuk kita jadikan sebagai lelaki-lelaki. Boleh untuk kita jadikan sebagai perempuan. Tapi kalau bicara, kerana mereka ni akalnya yang tajam seperti ibarat apa? Lelaki-lelaki. Itu pada segi dia pergi tafsir-tafsir yang isyari lah. Boleh untuk nama sekarang kalau kata seksis. Seksis. Okey. Boleh? Okey, lagi. Dalam undang-undang ada satu undang-undang kitab undang-undang Malaysia lah. Tanya nama dia. Tapi kalau disebut lelaki, maksudnya lelaki dan perempuan. Ada juga. Itu ada juga macam Allah Ta'ala ya ayyuhallazina amanu. Itu semua ayyuhallazina amanu semua tu lelaki. Jadi macam mana? Terlebih tarlim. Maksudnya lelaki dan perempuan tarlim. Selubah tarlim. Boleh? Macam kita sebut ya abawai. Wahai dua bapa. Bukan dua bapa. Ibu dan bapa. Jadi kita panggil tarlim. Memperkukuh pengaruh bapa pada kesemuanya. Boleh ya? Jadi panggil uslub tarlim. Okey. Boleh? Okey, seterusnya Abang Noah. Jannatu. Al-Jannatu tahta zilali as-suyufi. Tu dia. Yang ni bahaya ni. Ekstremis. Masuk ISIS ni. Israeliat kan. Okay, apa maksud dia? Syurga di bawah apa bayang-bayang pedang. Okay. Mana pun tak ada Al-Jannah tu. Khabar dia mana khabar dia? Tahta zilal as-suyuf. Dia bagi syibih apa? Syibih jumlah. Takdir apa takdir dia? Kainatun boleh. Maujudatun pun boleh. Sebab apa maujudatun? Sebab dia jannah kan? Maujudatun ataupun kainatun. Boleh apa? Habis. Okay, seterusnya Abang Imran pula. Al-Nasu a'da'u ma jahilu. Al-Nasu mubtada maktub. Allah Ta'ala fi akhir. A'da'u khabar maktub. Allah ma jahilu. Ma tu isya wasul. Silap. Jahil. Apa siapa dulu apa? Ma isya wasul. Dapat hitam. Lepas tu jahilu ya macam bisa? Fa'il al-madi. Fa'il al-madi. Abni ala. Wow. Ha? Mabni ala dhammi.
dhammi. Betul fa'ilu mana? Wau jamaah. Wau jamaah apa? Wau al-jamaah. Betul pun kita sebut. Wa jumlatu min al-fi'li wal fa'il silah mausul. Silah apa? Mausul. Boleh? Okey. Jadi kita kata nas mubtada ada itu adalah khabar. Betul? Ada itu apa? Khabar. Jadi khabar dia jumlah atau khabar mufrad? Khabar muf? Khabar mufrad. Lepas? Habis. Dia faham kan? Nas ada majahilu kan? Musuh bagi apa yang benda dia petak? Dia petak. Okey. Soalnya apa nas? Al-mustashar? Mu'taman. Al-mustasharu mu'taman. Apa maksud dia? Orang yang dalam mesyuarat dia menanggung amanah. Mesyuarat dia menanggung apa? Amanah. Jadi tak boleh kita nak keluarkan, tak boleh bongkarkan isi mesyuarat. Ini hadis Nabi ni. Al-mustasharu mu'taman. Boleh? Okey. Mana mubtada, mana khabar apa? Mustasyar mubtada. Khabar dia? Mu'taman. Boleh? Okey. Ustaz Syahir kita pula. Ha. Suruhnya? Ha. Fil ajalati an-nadamah. Pada ajalah, apa maksud ajalah? Degesa-gesa itu penyesalan. Dan pada berhati-hati itu keselamatan. Ha. Yang dia? Di hujan. Majlati. Majlur. Ya. Yeah. Di kasrah. Okey. Alam terjadi. Kasrah zah. Zahir kiri. Bagi satu dan majlur. Khabar mukaddam. Andadam itu. Mubtada mu'akhar. Mubtada mu'akhar. Tapi kita sebut fil ajalati khabar kan? Dia panggil syibih jumlah. Tapi ta'aluk dia mana? Dia ta'aluk pada khabar yang betul. Ha, kita kata apa? Ha? Fil ajalati. Ha? Apa? Mawjudun. Ha, ataupun mawjudatun. Fil ajalati nadamatu. Boleh? Jadi kita panggil itu dia punya tak, apa, tempat apa? Tempat ta'al. Kiri wa fita'an ni salam ada sama lah. Itu sama. Okey. Baca seterusnya apa Ustaz Syah Hamzah kita. Dikuli mukbil Inbal. Apa dia? Di Harja. Ya. Yeah. Majrur lagi. Wah. Wah muda. Kuli mudaf. Mukbil mudaf. Ilaih. Lagi ilba. Mubtada apa? Muakhar. Mubtada apa? Muakhar. Boleh? Apa maksud dia? Bagi setiap yang datang itu bakal pergi. Setiap yang datang itu bakal bakal pergi. Bakal jenazah kita semua. Bakal jenazah. Tonton kita azab ni. Boleh? Okey. Boleh faham kan? Seterusnya wama adbara ka'allam yakun. Okey, itu seterusnya lah. Kili annal auda kasafat aghsanuhu. Okey. Yani juga tiap makna dia lah, eh? Yang mana? Wama adbara ka'allam yakun. Apa yang telah berlaku seperti tidak pernah wujud. Apa yang telah berlalu seperti tidak pernah wujud. Samaratu tafriyati an-nadamatu. Apa maksud dia? Buah. Bagi hasil dari kecuaian itu penyesalan. Tafri. Kita cuai maka kita akan menyesal. Samaratu al-hazmi as-salamatu. Hasil daripada kita ni teliti, kita akan dapat kesejahteraan, kejayaan. Al-istisyaratu ainul hidayah. Meminta pandangan orang itu adalah hakikatnya petunjuk. Wa man la na'uduhu kasufat aghsaluhu.
apa maksudnya? Barang siapa yang lana lembut uduhu, basuh uduhu, batangnya, rantingnya apa apa ni? Rantingnya malam Jumaat apa dua hari depan? Setelah masih balik ni masih harus suka tu syarat tu. Barang siapa yang lembut rantingnya, kasufat aghsanu, maka lebatlah aghsan. Ranting juga ni aghsanu. Apa maksudnya ni? Dahan. Ranting dahan ke ranting? Aghsan ranting yang dahan tebal lagi ya? Dahan lagi besar. Dahan lagi besar. Cuma maksudnya ni ada masa sembunyi lah ni. Kata-kata Zami, kata-kata hikmah kiasan. Kitab ni buat tahun ni kan? 1930 lebih lah. Untuk sekolah bawah tingkatan 2. Bukan tingkatan 2, darjah 2. Ada. Biasalah kita orang ajam. Bukan orang Arab tu, Bang Alif. Okay. Lagi ujbul mar'i bi nafsihi ahadu husadi aqlihi, ahadu husadi aqlihi, ujubnya seorang dengan dirinya itu salah satu daripada hasad aqlihi. Apa surah hasad aqlihi? Dengki. Tapi dengki Hussad. Tapi anda rasa fasad, anda rasa fasad bukan hasad. Fasad. Jadi rasa ada pembetulan. Fasad. Kalau dia tajukkan diri dia tu, maksudnya akal dia tu ada rosak lah. Okay. Al-mawaddatu qarabatun mustafadatun. Apa dia bagi mawaddah pun semawaddah. Kasih sayang. Kasih sayang itu adalah talian yang bermanfaat. Pertalian yang bermanfaat. Maksudnya kalau saya suka siapa dia, baik, saya baik dengan Ukasha, nanti saya akan dapat manfaat dia daripada banyak lah. Dia boleh berubat free ke hospital ke. Ada Ukasha kena mahal tak jadi lah Ukasha. Boleh? Okay. Al-judu harisul aqrab. Jud, maksud jud bermurah. Haris, maksud haris yang menjaga maruh. Kalau kita murah, dia akan jaga maruh kita. Min ashrafi a'mal karim ghaflatuhu amma ya'lam. Apa maksudnya? Daripada semulia-mulia a'mal yang mulia, ghaflatuhu amma ya'lam. Apa maksud ghaflatuhu? Lupanya apa yang dia tahu. Bapa yang belajar. Apa maksud ashrafi? Ada tu? Ada? Ha? Barangkali lah. Al-haibatu bikasratis samti. Ketokohan, kehebatan itu dengan banyaknya diam. Orang kediam, orang tak berani. Muka-muka masam lah. Boleh? Kalau penuntut ilmu, kalau diam, belum tentu lagi. Faham tak? Faham. Boleh? Seterusnya, habis berkenaan dengan apa ayat-ayat ni, jadi kita sambung. Kita lihat dulu. Sebelah suku kita sambung.